Itu berita harian. Satu soal jawab dengan Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia, iaitu Alwi Bahari, Encik Alwi Bahari, di mana beliau menyatakan bahawa hujan lebat yang lebih teruk pernah berlaku di Pulau Pinang pada tahun 1995. Sini. Kita ada maklumat di sini yang menyatakan bahawa ada hujan sekarang ada lebih teruk. Kerana ini adalah laporan masa itu. Ini adalah laporan daripada PBA yang menyatakan bahawa keadaan, yang saya nak baca, the next state was hit by a very severe flood 18 September 1995. Nibong Tebau was severely affected. Recorded flood depths ranged from 0.5 meters to 1 meter. Recorded rainfalls were 190 millimeters at Sungai Bakap and 110 millimeters at Bukit Pancho. Total flooded area was 4.5 square kilometers. Flood lasted from 12 to 48 hours. Cause of flooding was due to heavy rain. Details of flooded area was Bukit Pancho, Town Besatu and Sanglang Village flooded. Okay. Nibong Tebau Town flooded. Tirang River, Bayaran flooded. Dawai and Mati River flooded. Air Lintas flooded. Kerchi River flooded. So I got the translation here. So we talk about the floods in September 1995. The highest rainfall was nearly 200 millimeters. So kalau kita lihat dalam tahun 1995, hujan turun kelebatannya ialah hampir 200 mm. Ini tak boleh bertanding dengan hujan turun pada 15 September sebanyak 270 mm ataupun yang berlaku pada 4 dan 5 hari bulan November, yang di mana hujan lebat sebanyak 372 mm dicatatkan. So saya harap Jabatan Meteorologi bolehlah semak semula mereka punya rekod. Saya harap Jabatan Meteorologi boleh semak mengapa mereka gagal berikan amaran awal apabila 4 dan 5 hari bulan punya bencana angin ribut kencang dan hujan lebat berlaku. Mereka jangan boleh cakap bahawa mereka berikan amaran pada 1 hari bulan November, kerana mereka tidak berikan amaran paling tinggi. Mereka tidak keluarkan amaran merah. Amaran merah hanya dikeluarkan bila, semua tahu di sini, 9.30 malam pada 4 hari bulan November, iaitu apabila angin ribut sedang berlaku, hujan sudah turun. Macam ini punya, mana boleh terima. Bila hujan berlaku baru cakap, oh ini kita keluarkan amaran. Saya pagi ini bercakap dengan beberapa orang kenamaan di daripada luar negeri. Saya tak mahu sebut negara mana, tapi negara barat. Negara barat. Dan mereka menyatakan bahawa 10 juta euro telah pun dikeluarkan. So, 10 juta pound atau 10 juta euro telah pun dikeluarkan untuk membantu ramalan cuaca sedemikian. Saya harap Malaysia boleh gunakan bantuan ini yang diberikan supaya kita boleh dapat ramalan cuaca yang lebih tepat. Mereka pun tanya saya, mengapa you punya Jabatan Kaji Cuaca tak bagi amaran? Saya cakap kena tanya mereka lah. Dia cakap kalau ada angin ribut dan kencang dan hujan yang begitu lebat, mesti ada tanda-tanda awal. Dan ada yang mereka cakap kerana mereka nak buat persiapan untuk Prince Charles datang melawat. So, apabila angin kencang ribut, angin ribut kencang dan hujan lebat turun, mereka ada. Mereka cakap itu satu angin ribut dan hujan lebat yang amat-amat kuat. Dan dia terkejut bahawa tidak ada amalan awal. Dia cakap ini sungguh luar biasa. Biasanya boleh tahu tanda. Dia pun tak tahu macam mana ini boleh berlaku dan boleh faham mengapa kerajaan negeri begitu tidak puas hati sampai begitu hampir marah
apabila kita sebut yang nak kongsi caca memang telah gagal tidak berikan amaran awal. Mengapa amaran awal penting? Kerana kalau ada amaran awal sedemikian, kita boleh buat persediaan, persiapan. Dan kita lihat macam mana jana kaji cuaca tak tepat. Selepas 4 dan 5 hari bulan November, dua kali dia keluarkan peringkat merah. Betul tak? Dua kali dia keluarkan peringkat merah. Masa itu kita takut. Kita nak buat subsidio. Tapi keluarkan peringkat merah, amaran peringkat merah, hujan pun tak ada. Tapi bila dia tak keluarkan amaran, hujan lebat turun. Sampai ada sikit-sikit banjir kilat tapi atas jalan raya lah, tak masuk rumah. Ada jalan raya dekat juru dan sebagainya. Ingat tak? Itu 10 hari 11. Tapi tak ada amaran. So sekarang, bila Jabatan Kaji Cuaca tak berikan amaran, kita kena was-was. Kerana mungkin boleh berlaku. Bila dia berikan amaran, merah kita bersyukur tak, dia tak tepat tak ada hujan turun. Banyak dua kali dia bagi amaran tak turun, hujan tak turun pun. Tapi tak bagi amaran kita kena jaga-jaga. Masa itu paling bahaya.常常讲啊，我们看那个武侠小说，最安全的时候其实是最危险的时候，好像古龙的小说啊。哎，天天明天倒数，天天明天倒数，那是古龙小说。 Tak faham. Bila dia tak bagi alert, itu alert, itu kita kena alert. Tapi sekarang tak ada alert, kita pun tak tahu. Itu kita pun, itu sebab kita sangat bimbang. Kita nak minta Jalan Kaji Cuaca, tolonglah buat balik, buat baik you punya kerja. Mana hujan lebat, you pun tak tahu. 95 yang cakap lalui lebat, tapi kita punya rekod tunjuk yang lebih lebat ialah sekarang. Dua kali lebih lebat dari ini. September lebih lebat dan November lagi lebat. Jadi pada September kita bayar RM400 hari ini. Anda boleh lihat sekarang. Nah, kita akan bayar untuk RM700 pada bulan depan. Kita akan edarkan borang minggu depan. Di sini saya nak sekali lagi meminta bantuan. Kita tak cakap kerajaan persekutuan tak membantu. Mereka ada bantu. Tapi saya minta bantuan kewangan untuk bangsa, bukan untuk kerajaan negeri. Jangan silap faham. Kita tak berani minta untuk kerajaan negeri. Kalau boleh bagi kerajaan negeri, baguslah. Tapi kita tak berani minta kerana kita tahu kerajaan pusat tak akan bagi. Kita hanya minta, tolong-tolong minta bantuan bagi sama mangsa-mangsa banjir saja. Itu saja. Tolong-tolong. Bagi bantuan kewangan untuk mangsa banjir. Kerana RM400 yang kita bayar tak cukup. RM700 yang kita akan bayar bulan depan pun tak cukup. Tak cukup. Tolonglah. Saya cakap tolonglah. Tolonglah bagi bantuan kewangan kepada mangsa banjir. Kerana sehingga sekarang mereka hanya bayar berapa? 2013 sehingga sekarang RM35,000 saja. Satu tahun bagi RM7,000 kepada mangsa banjir. Mana cukup? Satu negara dia bagi 235 juta. 235 juta. Pulau Pinang bagi 35,000 saja. Ini kita tak boleh terima. Betul-betul kita tak boleh terima. So saya minta, ini saya minta untuk mangsa banjir. Bukan untuk saya, bukan untuk kerajaan lagi. Minta. Nah, satu lagi saya minta ialah dijanji nak pertimbangkan tolong lulus. Tolong lulus itu wang untuk rancangan tebatan banjir RM1 bilion. Itu yang Perdana Menteri janji nak pertimbangkan. Tolong lulus. Tolong lulus supaya kita boleh buat itu program rancangan tebatan banjir. Dan yang RM1 bilion ini bukan lebih. Kita daripada RM1.6 bilion yang dia telah luluskan. Kita hanya minta RM1 bilion yang dia telah luluskan. 1.6 bilion, kita hanya minta 1 bilion tapi mereka masih belum belanjakan. Itu dua saja. Kita tahu kerajaan pusat ada bantu. Tapi bantu hari itu, kita minta bantuan kewangan. Itu perbezaan. Dan sekarang saya pun rasa itu Jalan Kaji Cuaca kena buat kerja baiklah. Janganlah buat kerja yang tak betul. Tolong lihat macam mana boleh berikan ramalan cuaca yang tepat. Kerana kalau dia buat tak tepat, kita dia cakap merah, kita kerahkan orang, tak ada hal jadi,
Itu pun mahal tu. Kos tinggi tu. Dan lepas itu anggota-anggota pun tak ada semangat lagi tu. Pergi tak tahu akan berlaku, tak akan berlaku. Tengok tengok langit-langit mendung tapi tak hujan. Dan bila itu dia cakap tak ada, tak ada selamat semua selamat, hujan pula. So sekarang adakah bila itu dia cakap semua clear, kita kena takut? Saya pun tak faham lah macam mana kita nak buat. Dan inilah kenyataan yang saya rasa tidak tepat. Kita harap ketua pengarahnya bolehlah betulkannya, pengarahnya boleh buat satu revamp, susun semula, kerana memang tak tepat. Memang tak tepat. So you are high on funny mah. Saya cakap, tak cakap ni pahala. Ha，很很清楚啊，有那些明白的。 有问题，什么？现在这个史上最高的是百块给完了没有？七零三七家庭嘛，对不对？差不多七七八八的，大概是九十八千。九十八千，如果没有拿的是要奖。九十八千，我们给你到24号去 DO office 领。 DO office， 现属。所以如果是不需要找周议员的嘛？24号就要找周议员。过了24号就要找周议员。After 24 you'll find Adun。 But from now to the 24th, you can go to the DO office. Okay, 24号. So sehingga 24, you boleh pergi tuntut daripada pejabat daerah. Selepas 24 November, you kena cari Adun. So, 大概 90% 了吧? 90 超过 I think more than 90 already. I think 90%. Well, not more than 90 already. That one, I think more than 90 already. Mine, yesterday, we collected 969. 969. Out of 1331. But still left 262 lah. Now, today, we are at 1069, just now. At 1069. As of 11:15 AM. Okay. And of course, now it's Baki 262. Can settle lah today. Hopefully. We are open until 3:30. So, usually got around 20% lah. But the rest is all over 90%. 90%. Except for this Dato' Keramat. Now they left 20%. The number the is rest all, the rest all is 90% paid. So we paid out $1 and $2 million maybe. $1 and $2 million maybe cash. Everybody, I think, everybody happy. I never saw one who is not happy. Very positive. Everybody very happy. No one not happy. 现在好像讲700是史上最高的，是包括中央政府有没有给过他？没有，我是下届，如果我们解，所以我们希望中央政府可以破纪录。700，他没有人给过，因为他给是500，中央政府是给500，我现在是给700，史上最高的。如果是到目前呢，就是大，不是一家两家，一家两家谁不可以给？我说是大规模的、大型的。 OK，OK，还有吗？我们这个就够写了，这个课题很大，就证明我们的气象预测真的是，哎呀，不可以用啊。No， kalau bagi maklumat pun salah. Lebih teruk. Ayo, mana boleh pakai lagi? Yang lagi teruk ialah hari itu dia tak ada bagi amaran merah sampai pukul 9:30. I think malam itu semua bekalan elektrik putus, semua tak ada. Tak ada apa ni komunikasi, tinggal saya punya Facebook saja, semua orang ikut malam itu lah. The only one that you all follow was my Facebook. Because hanya saya Facebook ada bagi sikit update lah. Tapi yang lain-lain semua tak tahu apa yang berlaku. Kita pun tak sangka angin ribut yang kencang macam tu. Saya cek semua tak ada, tinggal saya punya Facebook saja. Dan saya hanya boleh panggil Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi lah, itu saja. So kita yang saya sebut, kita bersama dengan rakyat. Apa-apa masalah kita tidak akan elak, kita tidak akan sembunyi, kita tidak akan hilang, kita pasti tidak akan lari. Kita akan bersama di depan bersama dengan rakyat. Itu jaminan dan janji Kerajaan Negeri Pakatan Harapan. Terima kasih.